warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertamanya, saya hari ini dapat banyak panggilan berhubung perjumpaan di antara Tun Dr. Mahathir dengan Menteri Luar Saudi. Selepas perjumpaan tersebut, keluar satu kenyataan daripada Saifuddin Abdullah yang kononnya mengatakan bahawa dana 2.6 bilion bukan datang daripada Saudi. Bagi saya, apa yang dinyatakan oleh Saifuddin Abdullah adalah satu penipuan yang sangat jelas, kerana semasa saya berada di Kementerian Kewangan, saya dapati bahawa telah ada dokumen-dokumen yang telah membuktikan bahawa dana 2.6 bilion ini telah datang daripada Saudi Arabia ataupun daripada Kementerian Kewangan Saudi, begitu juga dengan kerabat diraja. Pertama, tuan-tuan kena faham bagaimana timbulnya idea untuk menerima dana daripada Saudi ni. Datuk Seri Najib, dia ada tiga pilihan. Pilihan pertama, dia boleh buat seperti mana yang Anwar Ibrahim, dia boleh buat seperti mana yang DAP dan juga parti-parti politik lain, cara mereka memperolehi dana, iaitu dengan mendapatkan dana daripada luar. Saya ambil contoh, dana yang diperolehi oleh PKR datangnya daripada Soros. Saya sendiri menjadi saksi pada tahun 2003, Datin Sri Wan Azizah, Azmin Ali, Khalid Jaafar, Elizabeth Wong telah berjumpa dengan Soros untuk mendapatkan dana bagi pilihan raya tahun 2004. Dan bila saya membuat teguran ini, saya telah dipecat daripada parti. Begitu juga teguran saya terhadap Ezra Makno yang telah menyelewengkan dana sumbangan orang ramai kepada PKR satu ketika dahulu. Dan dalam masa yang sama juga, PKR juga telah menerima duit daripada untuk khusus ataupun untuk jentera pilihan raya mereka yang dilatih oleh sebuah badan yang dipanggil Institut Kajian Dasar. Institut Kajian Dasar ni, saudara, datangnya mereka memperolehi sumber kewangan daripada sebuah yayasan Kristian daripada Jerman yang dipanggil Konrad Adenauer. Konrad Adenauer. Datuk Seri Najib, kalau dia nak dapatkan dana daripada Amerika contohnya, saya yakin dengan kehadiran Obama dua kali ke negara ni, dan beliau juga pernah memanggil Datuk Seri Najib pergi ke Hawaii kalau tak silap saya untuk bermain golf. Saya yakin kalau dia meminta bantuan daripada Amerika, bila-bila masa saja beliau boleh mendapatkan bantuan tersebut. Cuma persoalan dia, kalaulah Datuk Seri Najib memilih untuk mendapatkan dana daripada Amerika ini, sudah pastilah selepas ini bila kita berjaya memerintah dengan hasil duit yang diperolehi daripada Amerika ataupun daripada Yahudi yang bernama Soros ini, saya yakin selepas ini kita akan jadi seperti mana Filipina dulu. Mereka terpaksa menjadi seolah-olah macam lembu cucuk-cucuk hidung kepada Amerika bila Amerika meminta supaya Filipina menghantar tentera kepada ke Iraq. Filipina tidak mempunyai pilihan. Mereka terpaksa menghantar tentera ke Iraq. Cuma sekarang ni di bawah presiden baru Filipina, dia cerdik sikit. Dia go against US dan kemudian dia parking sokongan dia kepada negeri China. Begitu juga dengan pilihan kedua yang Datuk Seri Najib ada. Dia boleh mendapatkan bantuan daripada tokoh-tokoh korporat seperti mana yang dilakukan oleh Tun Dr. Mahathir. Jangan ingat dana politik ni baru zaman Datuk Seri Najib dia wujud. Zaman dulu lagi dah wujud. Selama hari ini, untuk menjaga rakyat, untuk menjaga kalian semua sekali, sudah pasti kita memerlukan dana politik. Dan dana politik ini datangnya dulu di bawah pemerintahan Mahathir Mohamad, ianya datang daripada tokoh-tokoh korporat, antaranya Tan Sri Ting Pek King. Itu sebabnya hari ini Ting Pek King sudah diumumkan bakal menerima
projek Langkawi City bernilai 31 bilion. Kerana? Kerana bantuan kewangan yang diberikan. Begitu juga dengan Vincent Tan, Tan Sri Ananda Krishna, Tan Sri Arumugam, banyak lagi Tan Sri-Tan Sri lain yang telah menyumbang kepada Tuan Dr. Mahathir dulu. Kenapa Dato' Sri Najib tidak mahu mendapatkan dana daripada tokoh-tokoh korporat di Malaysia? Sudah pasti beliau boleh mendapatkan. Tetapi masalah dia, satu kelemahan, bila kita ambil dana daripada tokoh korporat, maka selepas pilihan raya, kalau tokoh-tokoh korporat ini datang dengan membawa proposal ataupun sebarang cadangan, Dato' Sri Najib sudah pasti tidak boleh menolak cadangan-cadangan ataupun proposal ataupun permohonan projek tersebut. Ini masalahnya. Kita akan terhutang budi dengan tokoh-tokoh korporat tersebut. Jadi kebetulan 1MDB ada menjalinkan usaha sama dengan sebuah syarikat yang dipanggil Petro Saudi. Petro Saudi ni, saudara, ialah sebuah syarikat yang dimiliki oleh Prince Turki. Prince Turki ni ialah anak ketujuh kepada Raja Abdullah. Dia ni merupakan bekas governor Riyadh. Prince Turki ni, di sinilah peranan Jolo. Dia memperkenalkan Prince Turki ni kepada 1MDB. Yang menyebabkan ada kerjasama di antara 1MDB dengan Petro Saudi dalam usaha untuk mencari gali minyak di Argentina dan Turkmenistan. Dan dalam usaha sama ini, 1MDB telah menyalurkan lebih kurang 1.8 bilion US dollar. Dan sekerat jalan, kita telah menghentikan usaha untuk cari gali minyak bersama dengan Petro Saudi. Apabila kita memohon untuk menghentikannya, Petro Saudi bersetuju untuk memulangkan balik pelaburan kita 1.8 bilion itu berserta dengan keuntungan lebih kurang 488 juta US dollar. Maknanya jumlah yang dipulangkan balik dalam bentuk notes ialah sebanyak 2.33 bilion, saudara. Jadi kerana hubungan baik antara 1MDB, kerajaan Malaysia dengan Petro Saudi ni, maka kita telah menerima tawaran, bantuan kewangan ataupun sumbangan daripada kerajaan Arab Saudi dan juga daripada anak kepada Raja Abdullah ni. Dan bantuan ini ada yang bertanya dengan saya, mengatakan kenapa Dato' Sri Najib tidak verify sumbangan-sumbangan ini. Saya nak beritahu bahawa apabila kali pertama sumbangan ini telah diperolehi, bukan setakat verify, kita ada surat daripada kerajaan Arab Saudi kerana 200 juta US dollar yang pertama datangnya daripada Kementerian Kewangan, Ministry of Finance Saudi Arabia. Ini siap dengan surat dan sebagainya. Dan apabila duit ini ingin diterima oleh Dato' Sri Najib, permintaan daripada pihak yang menderma ni, meminta supaya duit ini dimasukkan ke dalam akaun atas nama Dato' Sri Najib. Maknanya bukan akaun parti kan dan sebagainya. Dan pihak penderma ni meminta supaya derma ini atau sumbangan ini dirahsiakan. Kerana tuan-tuan kena faham bahawa sumbangan ini, antara sebab kenapa kita mendapat sumbangan ni, bukan kita saja. Dalam tempoh 2004 sampai 2014, Saudi telah mengeluarkan sumbangan, telah menyumbang sebanyak 115 bilion US dollar. Yang Malaysia dapat ni lebih kurang dalam 1 bilion lebih kurang, tuan-tuan. Jadi bukan kita saja. Dan antara sebab kenapa kita dapat, kerana daripada tahun 2009 sehingga 2011 berlakunya peristiwa Arab Spring, di mana ketika itu kita lihat kejatuhan Hosni Mubarak di Mesir, kita juga melihat kejatuhan Muammar Gaddafi di Libya, begitu juga dengan tumbangnya Presiden Tunisia, dia sempat lari pergi ke Saudi. Dan
negara Arab ni saudara, dia mempunyai satu pandangan ataupun mereka melihat Malaysia ni sebagai sebuah negara developed country, moderate Muslim country yang hebat. Jadi dia tak mahu melihat bahawa kerajaan Islam di bawah pimpinan Dato' Sri Najib ini tumbang. Itu sebab mereka telah membiaya kita kerana mereka tahu pemimpin-pemimpin negara Islam ini telah dibiaya oleh gerakan untuk menumbangkan, contohnya Muammar Gaddafi, Hosni Mubarak, Presiden Tunisia dan sebagainya. Gerakan ini telah mendapat dana daripada Amerika, mendapat dana daripada Amerika yang digunakan untuk mewujudkan demonstrasi yang akhirnya bertukar menjadi revolusi, bertukar menjadi rusuhan dan sebagainya. Dan kita lihat di Libya sehingga ke tahap rakyat Libya telah membunuh Presiden Libya iaitu Muammar Gaddafi. Dan hari ini mereka semua menyesal kerana Libya daripada sebuah negara yang yang hidup selesa, electricity percuma, pendidikan percuma dan sebagainya, banyak benda benefit yang diberikan oleh Muammar Gaddafi, tetapi akhirnya mereka telah tumbangkan Muammar Gaddafi. Dan hari ini Libya dalam keadaan yang cukup menyedihkan, tuan-tuan. Jadi itu sebabnya bagi memastikan bahawa kerajaan Dato' Sri Najib, kerajaan Malaysia ini tidak ditumbangkan dengan duit Amerika, maka kerajaan Saudi telah membantu kita, telah membantu kita dengan menyalurkan dana ini. Jadi saya nak kena jelaskan dengan tuan-tuan, sebab utama ialah kerana nak memastikan kerajaan di bawah pimpinan Dato' Sri Najib ini terus kekal. Dan bila dana ni nak dimasukkan ke Malaysia, Dato' Sri Najib telah meminta pandangan dan kita telah memohon, kita tak boleh bawa masuk kalau tanpa kebenaran Bank Negara, dan kita telah memohon daripada Tan Sri Zeti Akhtar Aziz, dan Tan Sri Zeti telah mengeluarkan surat-surat kebenaran bagi membolehkan dana yang datangnya daripada Saudi ini masuk ke Malaysia, masuk ke Malaysia. Dan arahan yang diberikan oleh bukan arahan lah, apa tu, cadangan yang diberikan, sebab kena faham kedudukan Dato' Sri Najib sebagai Perdana Menteri, sudah pasti bukan semua benda yang beliau kuasai, sudah pasti beliau perlu mendapatkan nasihat pakar dalam setiap tindakan, contohnya dalam menerima dana dalam jumlah yang begitu besar. Tan Sri Zeti telah mencadangkan supaya dana ini dimasukkan ke dalam akaun Dato' Sri Najib tadi. Tapi akaun ni memang nama Dato' Sri Najib, tetapi ianya merupakan akaun amanah. Sebab sebagai pemegang amanah, Dato' Sri Najib sebagai Presiden UMNO, dia ialah merupakan pemegang amanah kepada UMNO. Maknanya dia boleh wujudkan satu akaun khusus untuk orang ramai sumbang kepada UMNO, tapi atas nama beliau. Jadi beliau memasukkan duit ini, arahan duit ini dimasukkan ke dalam akaun amanah di Arab Malaysian Islamic Bank ini. Ini adalah daripada cadangan dan usul yang dibuat oleh Tan Sri Zeti. Tan Sri Zeti. Jadi memanglah tak masuk akal kalau Dato' Sri Najib hari ini nak didakwa di bawah AMLA, kerana Anti Money Laundering Act ini ialah sekiranya duit yang dimasukkan ke dalam akaun kita, duit yang kita pindahkan ini tidak mendapat kebenaran daripada Bank Negara. Jadi macam mana bila duit ini masuk, kita dapat kebenaran daripada Bank Negara, Dato' Sri Najib boleh didakwa di bawah AMLA? Ini sangat-sangat tidak masuk akal. Setiap kali duit ini dia suruh pecah-pecahkan pula. Duit ini tak masuk sekali 2.6 bilion ni. Duit ini masuk secara berperingkat. Secara berperingkat. Jadi bila masuk secara berperingkat ni lah mungkin bila kita tengok kemasukan yang pertama 200 juta US dollar. Kita tengok dokumen semua lengkap. Ini yang ada kemungkinan besar yang menyebabkan Dato' Sri Najib mengatakan bahawa the balance jumlah selepas itu dia tidak buat verification, dia tak buat checking. Sebab bila kita mula nak masuk, kita dah check, kita dapati memang cukup surat semua. Dan kemudian beliau juga menerima surat-surat daripada kerabat diraja Saudi yang menyatakan persetujuan untuk menyumbang. Jadi bila dia tengok yang pertama itu memang betul datang daripada Kementerian Kewangan Saudi,
Dan bila masuk duit-duit melalui surat-surat yang diperolehi dengan bantuan daripada Jolo ni, maka beliau menaruh kepercayaan bahawa segala surat-surat tersebut adalah sah. Memang kita pun tahu ada di antara kita punya duta juga telah pergi berjumpa dengan kerajaan Saudi pada ketika itu, pada tahun 2009, dan beliau juga telah menghantar laporan kepada Dato' Sri Najib mengatakan bahawa persetujuan pihak Saudi untuk menyumbang kepada kita. Jadi sudah pastilah bila kita dah cek kemasukan yang pertama tu memang datang daripada kerajaan ataupun Kementerian Kewangan Saudi, yang lain tu kita tak cek untuk setiap satu transaksi masuk. Jadi inilah mungkin ada loopholes, sekiranya ada possibility berlakunya penipuan oleh pihak Jolo dan sebagainya. Itu sebab saya agak hairan bagaimana dulu ketika kita lihat Datuk Jaman melarikan diri pergi ke Indonesia, dengan mudah sekali pihak pihak polis kita telah berjaya menahan Datuk Jaman, telah berjaya menahan Datuk Jaman, sedangkan kesalahan beliau pada ketika itu hanyalah kerana telah memecahkan botol arak di hadapan SUK Selangor. Dan denda yang beliau terima hanya RM400 sahaja, sedangkan kos untuk ekstradisi Datuk Jamal daripada Indonesia ini menelan belanja yang jauh lebih besar daripada itu. Jadi kenapa sehingga hari ini kita lihat kerajaan Malaysia tidak lagi boleh membawa pulang Jolo. Dan lagi satu perkara yang amat memuskilkan saya, bagaimana Tun Daim yang mengatakan dia tahu, dan kita pun dapat maklumat bahawa Tun Daim juga ada menjalinkan hubungan dengan Jolo. Dia tahu Jolo berada di mana. Apa masalah untuk Tun Daim hari ini bawa balik, bawa balik, ataupun kerajaan Malaysia bawa balik Jolo? Dan yang saya muskil, kenapa perlu dibatalkan pasport Jolo itu? Dia tak mau melihat Jolo balik ke Malaysia ke? Kenapa perlu dibatalkan pasport itu? Macam mana Jolo nak travel balik ke Malaysia kalau tanpa pasport ini? Jadi banyak benda yang menjadi teka-teki sehinggalah baru-baru ini kita lihat Datuk Seri Hishamuddin mengeluarkan kenyataan bahawa dia tahu Jolo berada di mana, dia boleh bantu mencari Jolo. Makinlah saya tak faham apa benda sebenarnya drama yang sedang berlaku. Mula-mula kerajaan Malaysia tiba-tiba minta bantuan daripada Datuk Seri Hishamuddin untuk memulihkan hubungan dengan Saudi, dan selain daripada memulihkan hubungan dengan Saudi, kita tengok hari ini Menteri Luar Saudi boleh datang ke negara kita, berjumpa pula dengan Mahathir, walaupun pada tahun 2015 beliau sendiri telah mengesahkan bahawa dana ini datangnya daripada Saudi Arabia. Beliau sendiri telah mengesahkan. Tiba-tiba kita tak dengar kenyataan yang dikeluarkan oleh Adel ini ataupun Menteri Luar Saudi. Kita dengar daripada third party, iaitu Saifuddin Abdullah, Menteri Luar Malaysia, yang mengatakan bahawa duit ini bukan datang daripada Saudi. Dan tiba-tiba menteri ini mengatakan dia tidak tahu menahu tentang duit ini. Jadi benda ni banyak menimbulkan kemuskilan. Macam ada something is going on somewhere. Ini akan saya kupas dalam sesi yang kedua selepas ini. Jadi saya nak beritahu tuan-tuan, dana yang diperolehi oleh Datuk Seri Najib ialah sebanyak $681 juta. Siapa yang mendedahkan ni? Yang mendedahkan ni kali pertamanya ialah Sarawak Report. Sarawak Report. Saya nak beritahu, bila duit itu masuk, pada ketika duit itu masuk, nilai US dollar berbanding dengan ringgit Malaysia ialah sebanyak RM3.05. RM3.05. Jadi jumlah RM3.05 itu bila kita convertkan
681 juta US dollar, nilainya ialah 2.077 bilion ringgit, bilion ringgit. Tetapi selepas pilihan raya, Datuk Seri Najib telah memulangkan hampir kesemua duit tersebut. Yang inilah yang menyebabkan saya rasa apa yang nak dikecohkan pasal duit 2.6 bilion ini, bila mana Datuk Seri Najib sebenarnya tahun 2013 telah memulangkan hampir kesemua. Berapa jumlah yang dipulangkan? Kita terima 681 juta US dollar, kita pulangkan 620. Kalau tengok daripada jumlah ni, memang nampaklah 681 dengan 620 US dollar, memang ada beza 61 juta US dollar. Tapi kena ingat, bila duit tu masuk, RM3.05. Bila duit tu dipulangkan balik, RM3.30. Berapa nilai RM3.30? Kali ini dengan 620 juta US dollar. 2.046. Jadi different dia, tuan-tuan, lebih kurang dalam 31 juta ringgit sahaja. Jadi ini antaranya ialah yang kos-kos lain yang melibatkan bank charges dan sebagainya, kerana bila kita transfer duit dalam kuantiti yang besar, sudah pasti dia punya bank charges juga sangat besar. Dan apabila kita mendengar nasihat daripada Governor Bank Negara yang rupanya memang sudah mempunyai perancangan untuk sabotaj Datuk Seri Najib, kita lihat bagaimana duit ini diarahkan untuk dipisah-pisahkan. Lepas dah berlaku, kita dah kalah pilihan raya, baru kita tahu bila duit ini dipisah-pisahkan, setiap kali duit ini masuk, tuan-tuan, setiap transaksi duit ini masuk, mereka dakwa Datuk Seri Najib dengan satu pertuduhan. Setiap kali Datuk Seri Najib membuat pembayaran, contohnya dia beri pada Tok Pa untuk diberikan kepada orang asli, dan duit ini, saudara, Tok Pa terima daripada Perdana Menteri. Dia menerima daripada Perdana Menteri kerana nak membantu orang asli. Semenjak bila ada salahnya, tuan-tuan? Tetapi akaun Tok Pa dibekukan, Tok Pa disoal siasat di bawah pihak AMLA, 3 hari berturut-turut, dan akhirnya Tun Daim telah memberikan ultimatum kepada beliau, sama ada beliau terus kekal dalam UMNO, didakwa di mahkamah, termasuk isteri dan anaknya didakwa, ataupun beliau keluar daripada UMNO. Dan hari ini saya difahamkan seperti mana yang saya dah jangkakan. Beliau kata, beliau kata bahawa UMNO ni dah tak ada hala tuju, bahawa UMNO ni tidak ada permajaan. Hari ini saya dah beritahu dulu bahawa Tok Pa akan masuk Bersatu, dia tidak akan masuk PKR. Dan hari ini telah jelas terbukti Tok Pa telah menyertai Bersatu.